muslimin, sahabat-sahabat muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Yang pertamanya syukur kepada Allah tidak terhingga pada tengah hari yang penuh barakah ini. Kita diberi ruang dan peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk sama-sama duduk di rumah Allah untuk menunggu menunaikan tanggungjawab yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Alangkah bertuahnya nikmat ini diberikan kepada kita, dan kita mohon sehinggalah kita menghembuskan nafas yang terakhir, nikmat ini berkekalan insya-Allah. Kita bimbang kerana satu ancaman daripada Allah Subhanahu Wa Taala bila kita baca dalam Al-Quran, ada satu ayat yang Tuhan sebut dalam surah Maryam, fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salat wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Allah mengatakan fa khalafa min ba'dihim khalfun, maka akan bersilih ganti generasi demi generasi sehingga akan adanya satu generasi. Yang Tuhan kata sifat generasi tersebut ialah adha'u as-salat, sia-siakan sembahyang, tidak merasai nilai solat, tidak merasai kepuasan dan kemanisan ketika beribadat dan bermunajat kepada Allah. Dan yang keduanya wattaba'u syahawat, iaitulah satu generasi yang mengikut hawa nafsu, kehidupan dipandu oleh nafsu. Maka itulah generasi yang sebenarnya menempah kesesatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itu Allah menyebut dalam ayat yang lain, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawah. Kamu tak tengok ke di sana adanya orang yang menjadikan nafsu sebagai Tuhan mereka? Jadi dengan dua ayat di sini kita bimbang. Mudah-mudahan kita berdoa semasa kita hidup ini kita tidak dijadikan sebahagian daripada mereka yang menempah kemurkaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada tengah hari yang penuh barakah ini, tuan-tuan, mari sama-sama kita tadabbur. Tadabbur ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga dengan tadabbur ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala dapat mengubah kehidupan kita supaya selari dan kehendaknya. Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu di saat kewafatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Sayyiduna Abu Bakar menangis teresak-esak. Sehingga kan ada sahabat yang bertanya kepada Sayyiduna Abu Bakar, "Mada yabkika ya Abu Bakar? Kenapakah yang menyebabkan kamu ni menangis wahai Abu Bakar? Kamu lebih tahu apa yang dibawa oleh Nabi, apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidakkah kamu membaca kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhil jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Tidakkah kamu membaca setiap yang bernyawa itu pasti akan menemui kematian? Rasulullah SAW merupakan manusia, bukannya malaikat, pasti akan diambil nyawanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Habis yang kamu menangis sebab apa wahai Abu Bakar? Maka Sayyiduna Abu Bakar menjawab, "Wahai sahabatku, sebenarnya yang menyebabkan aku menangis bukan kerana kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi sebenarnya hari ini terputuslah wahyu Allah kepada kita. Tiada lagi hubungan langit dan bumi.
Tiada lagi malaikat Jibril yang datang ke bumi ini untuk memberi wahyu kepada sesiapa lagi. Bermakna kehidupan kita hari ini dan akan datang mesti mengikut Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada lagi teguran daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah kalau kita baca tafsir Imam Al-Baghawi, kata tafsir dia kata bahawasanya di antara sebesar-besar nikmat manusia yang duduk di atas muka bumi ini, mereka yang sempat hidup sezaman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kesilapan mereka ditegur langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sekarang ini 1,000 tahun lebih dah Nabi tinggal kita. Makna apapun yang berlaku sehingga kiamat, tiada ada lagi teguran daripada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya kita perlu tengok dan perlu fikir sendiri. Kehidupan yang kita hidup ini sama ataupun tidak dengan Quran ataupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sahaja. Tidak ada siapa lagi yang akan menegur dengan mengatakan wahyu Allah Ta'ala turun. Tidak ada lagi. Zaman dulu ada sahabat Thabit bin Qais. Tuan-tuan baca dalam surah Al-Hujurat, ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Ayat ini Allah mengatakan wahai orang beriman, jangan kamu tinggi suara di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabit bin Qais merupakan sahabat yang suaranya agak tinggi bila bercakap. Ini biasa. Perangai sahabat pun ada beza. Sabit bin Qais ni dia bercakap, suara dia agak tinggi. Dia punya frekuensi. Apabila turun ayat ni, 3 hari Sabit bin Qais tidak menampakkan dirinya di masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi merupakan di antara orang yang paling alert, cakna kepada sahabatnya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sahabat yang telah datang ke rumah Allah Taala, Nabi cak. Di antaranya Thabit. Sahabat dekat, Nabi tanya kepada sahabat, 2-3 hari dah aku tak nampak muka Thabit bin Qais. Mana dia? Adakah dia sakit ataupun dia ada urusan lain? Sahabat mengatakan tidak ada apa wahai Rasulullah. 2-3 hari kita temu dia, memang dia duduk di rumah sihat, ada masalah. Nabi suruh sahabat pergi tengok supaya dapat kepastian. Pergi tengok di rumah sahabat, memang tak ada masalah, tak sakit dan sebagainya. Maka sahabat tanya kepada sahabat, Nabi kira salam dan tanya mengenai kehidupan kamu. Sebab aku 3 hari tak datang ke rumah Allah Ta'ala, ke masjid Nabi. Maka sahabat kata, tidakkah kalian dengar ayat yang Allah turun 3 hari lepas, surah Al-Hujurat, yang menceritakan wahai orang beriman, jangan tinggi suara kamu di hadapan Rasulullah. Aku bimbang kalau aku masih lagi duduk di hadapan Rasulullah, kalau suara aku tinggi daripada Rasulullah, segala perkara yang aku lakukan sebelum ini dihapus dilayannya oleh Allah Ta'ala. Lantas sahabat datang bertemu Rasulullah, mengatakan sebab apa Sabit bin Qais tak datang ke rumah Allah Ta'ala. Nabi senyum. Nabi kata kepada sahabat, pergi bertemu kembali kepada Sabit. Ayat ini bukan turun kepada dia. Bahkan Nabi kata, Sabit ialah ahli syurga. Allahu Akbar. Maknanya, kelakuan sahabat ditegur langsung oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apabila ada yang tak tepat dengan kehendak Allah, maka wahyu turun. Sebab itu tuan-tuan, di antara dosa
yang kita lakukan, tuan-tuan tengok dalam kehidupan kita ni, memang kita tak akan sunyi daripada buat dosa. Sebab itu Allah Ta'ala tidak pelik kepada orang yang buat dosa, tapi Allah Ta'ala rasa ta'ajub kepada orang yang buat dosa tapi tak nak balik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu Allah turun ayat banyak panggilan-panggilan daripada Allah, wa anibu ila rabbikum wa aslimu la wa sa'idu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'urdatuha as-samawati wal ardh. Banyaknya ayat-ayat yang Allah sebut dalam Al-Quran supaya kita balik kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Namun demikian, dalam banyak-banyak dosa yang kita buat ni tuan-tuan, kalau boleh kita nak selamatkan diri daripada terjebak dengan 10 dosa yang disebut dalam hadis yang sahih. Sebab dosa ni boleh menghapuskan pahala amalan kita. Allahu Rabbi. Ada dosa yang kita buat, Allah tak tahu hapuskan pahala. Macam kita sembahyang, kita puasa, kita pergi haji, pergi umrah, banyak pahala kita boleh ni kalau kita terjebak dan terperangkap dengan 10 dosa ni, habis, sia-sia. Sebab tu disebut dalam hadis Imam Muslim rahimahullah, yu'ta rajulu a'maluhu kajibali tihama, akan dihimpunkan manusia daripada mahsyar. Ada orang datang bertemu dengan Allah, amalan dia Masya Allah menggunung seperti Jibal Tihamah, seperti Bukit Tihamah. Bukit Tihamah ni bukit yang besar lah di Madinah. Jadi apabila Allah Ta'ala nak nilai, tidak ada apa yang boleh dinilai. Sebab apa? Sebab dia terjebak dengan perangkap dosa yang menyebabkan terhapusnya pahala dia. Allahu Akbar. Tuan-tuan, tengah hari ini yang pertama, cuba tuan tengok dalam hadis yang sahih, riwayat Muslim. Nabi kata, qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu as-sab'al mubiqat, hendaklah kamu elakkan daripada 7 perkara yang membinasakan pahala amalan kamu. Allahu Akbar. Dia kata bimbang. Nak buat dosa boleh, tapi jangan buat dosa orang ni dulu. Hadis ni sebut 7. Ada satu hadis lagi disebut oleh Abu Daud rahimahullahu ta'ala, dia katakan salasun muhlikat, 3 perkara kalau terjebak akan menghapuskan pahala yang kita pernah buat. Allahu Rabbi. Cuba kita tengok hadis yang pertama dulu. Hadis yang pertama disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu as-sab'al mubiqat, yang pertama ialah asyirku billah, syirik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab tu tuan-tuan, kalau bolehlah kita orang Islam ni, hamba pun banyak apa ni beritahu sahabat-sahabat kita yang berkuliah di masjid surau, kalau boleh kita buat tu manhaj, manhaj satu sistem modul. Maknanya orang kampung ni tak payah masuk U pun tak apa. Modul yang kita ajar tu biar berperekat-perekat. Haa, tu dia. Macam contoh ibadat. Macam bab pekoh. Bab pekoh ni dia ada 4 bahagian. Yang pertama bab ibadat. Sembahyang, puasa, zakat, haji ni masuk bab ibadat. Yang kedua bab muamalah. Ramai lagi kita ni yang masih lagi yang tak tahu status urusan jual beli dia macam mana. Ni ada bab muamalah, banyak kitab-kitab fiqh disebut. Yang ketiganya munakah, bab kahwin, bab nikah kahwin, bab aurat, kekeluargaan. Yang keempat bab jinayah. Maknanya kita susun biar ikut modul ni, sistem ni, insyaAllah kalau orang kampung pun dia follow sentiasa, insyaAllah dia boleh faham tasawur Islam tersebut. Ni masalahnya belajar bab semayang tak habis-habis. Mari ustaz ni mengajar bab bunyatul musalli, hak ni belajar bab fiqhus salah, ini bab muafid masbuk, benda yang sama berulang kali. Bukan nak marah, tapi kalau kita ada sistem, nescaya insyaAllah tasawur orang Islam terhadap agama dia
lebih lebih baik dan lebih mudah untuk dia buat dalam kehidupan dia. Sebab tu kata Said Qutb, macam juga Said Hawa rahimahullahu taala, disebut masalah punca utama orang Islam ini di antaranya ialah dia gagal memahami tasawur Islam yang sebenar. Sebab tu satu kitab cukup comel ditulis semasa dipenjarakan di Mesir, kitab di Qasa'is At-Tasawur Al-Islami, keistimewaan tasawur Islam. Ha, tu dia. Jadi di antara tasawur yang kita kena faham, kita kena elokkan daripada terjebak dalam dosa yang menyebabkan dihapus kira amalan kita. Jadilah orang yang muflis, orang yang tidak beruntung di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, yang pertama sekali jenayah syirik pada Allah. Minta sungguh dengan Allah Taala supaya Allah Taala boleh kita ni ada masa je untuk baca kitab tauhid daripada awal sampai habis. Kalau tuan-tuan ambil dalam contoh je kitab tauhid, iman, rukun, syarat dan pembatalan dia, di antara kitab yang cukup cantik. Masya-Allahnya dia baca bab, dia letak bab yang terakhir tu bab yang membatalkan, yang menghapuskan amalan yang dia buat. Bab akhir sekali. Ya, makna lambat nak hafal. Itu yang pertama. Kalau boleh kita tengok, kita tengok bab syirik ni ada benda yang melibatkan perbuatan, ada melibatkan ucapan, ada melibatkan pegangan itu, cara fikir kita. Cara fikir kita kalau tak tepat dengan kehendak Allah Taala, boleh jatuh kepada perbuatan syirik juga kepada Allah SWT. Wallahu a'lam. Ini bahaya ni. Ini yang pertama. Hak ni kena belajar bab tauhid. Yang keduanya bab sihir. Yang kedua, jangan buat sihir. Dan sekarang ke soalan-soalan kita tengok, masyarakat kita soalan nak balik semula ke jahiliah. Nak balik semula ke jahiliah. Ada orang yang kena sihir, kena santau, menyebabkan kemaluan yang tak ada, menyebabkan berpisahnya suami isteri. Yufarriqu bainal mar'i wa zawji. Ini yang menyebabkan berlakunya sihir sebenarnya. Jadi hak ini tak jauh daripada Allah SWT. Yang ketiga, kata Nabi SAW dia nak qablun nafsi allati harramallahu illa bilhaq. Yang ketiga, bunuh orang yang tidak sebenar. Kita boleh bunuh orang. Kita boleh bunuh orang dalam tiga kondisi. Yang pertama, kalau orang tu murtad, kita boleh bunuh dia. Yang kedua, kalau orang tu dah kahwin tapi dia berzina juga dengan orang lain, maka boleh kita bunuh dia. Yang ketiganya ialah orang yang bunuh orang, waris yang dibunuh itu boleh bunuh balik. Tiga ni saja yang diizin oleh syarak. Yang lain tak boleh. Tak boleh. Sebab Allah Ta'ala pelihara darah tersebut. Yang keempat, makan aklu malil yatim, makan harta anak yatim. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah An-Nisa cerita ini. Makan harta anak yatim. Yang kelimanya aklu riba, makan riba. Allah Rabbi. Sebab itulah tuan-tuan hak yang cerdik duduk Petronas ni, sepatutnya tuan-tuan kalau boleh kena buat satu sistem perbankan yang betul-betul kita ni tak terikut dengan konvensional ni. Betapa ramai orang Islam ni masih lagi terjebak dengan riba. Tuan-tuan tak sedar ni. Ini hadis sahih. Kalau kita terjebak dengan riba, masalah nak beli kereta pun terjebak dengan riba. Nak beli rumah pun terjebak dengan riba. Hatta anak kita nak sambung belajar, nak belajar pun terlibat dengan riba. Masya Allah, amalan hak kita semayang Tuhan tak terima. Allah Rabbi. Ini disebut dah hadis sahih. Semayang sah, betul sah, tetapi tak diterima pahalanya oleh Allah SWT. Allah Allah. Hebat hadis ni tuan-tuan. Yang keenam ialah at-tawalli yawm az-zahf, lari daripada medan perang. Yang ketujuh ialah qazful muhsanatil mu'minatil afifah, iaitulah menuduh orang perempuan yang baik buat benda yang jahat, iaitu zina. Ini tujuh perkara kalau terlibat
memang akan mudah untuk dihapus kira amalan kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang dimaksudkan qazful muhsanatil mu'minat ini, maksudnya Allah Subhanahu wa taala benci sebagai bentuk fitnah. Sebab itu Tuhan turun 16 ayat dalam surah An-Nur cerita pembebasan Aisyah radhiyallahu anha daripada komplot jahat yang dibuat oleh Abdullah bin Ubay bin Salul yang memasang strategi kepada tiga orang sahabat yang dekat dengan Nabi, Mistah bin Usasah, Zainab bintu Jahash dan juga Hasan bin Sabit. Tiga orang ni yang sangat dekat dengan Nabi. Hasan bin Sabit adik kepada Zaid bin Sabit, penulis wahyu Nabi. Mistah bin Usasah orang yang sentiasa menjadi khadam kepada Sayyiduna Abu Bakar. Himnah bintu Jahash adik ipar Nabi sendiri. Bagaimana Abdullah bin Ubay melancarkan serangan fitnah melalui tiga orang yang dekat dengan Nabi ini sehingga 60 hari. 60 hari Madinah sugul. Sugul. Sebab apa? Sebab orang duk tuduh Aisyah radhiyallahu anha buat dosa zina dengan Safwan bin Mu'attal, sahabat yang sangat dipercayai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Safwan ni sahabat yang sangat dipercayai Rasulullah. Nabi suruh dia duduk di akhir sekali daripada balik perang Bani Mustalim. Wahai Safwan, kamu duduk di akhir sekali. Kalau sekiranya ada sahabat-sahabat ketinggalan, kamu yang kena ambil. Kamu yang kena bawa balik. Pasti nanti tidak ada seorang yang keciciran, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Safwan baik amat sekali. Tiba-tiba dia dituduh buat kerja wuduk dengan Aisyah radhiyallahu anha. Allah merakamkan 16 ayat surah An-Nur. Sehingga Tuhan kata innal ladzina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladzina amanu lahum 'adabun alimun fil hayatid dunya. Bagi orang yang suka sangat sebar fitnah kepada orang yang beriman, bagi dia azab yang pedih atas dunia lagi. Subhanallah. Tuan-tuan, sekarang ni kita hidup alam yang serba canggih. Alam maya. Alam maya ni, kamu tengok satu kajian yang dibuat oleh Merdeka Center. Dia katakan bagaimana perubahan yang sangat mendadak dalam 2 tahun yang kebelakangan ini. Siapa mereka? Anak-anak muda yang 20 hingga 40 tahun dari sudut penggunaan Facebook dan WhatsApp sampai kepada 97.6% di Malaysia. Dahsyat tak dahsyat? Dan sekarang ini tahun lepas yang mencacok naik hak barunya Instagram. Instagram dari sudut peratusan naik mencacok melebihi daripada Facebook dah. Mungkin Facebook dia dah ramai dah, dah biasa dah. Jadi you explore benda baru pula. Instagram sedang mencacok sekarang ni angka dia. Makna di alam maya ni tidak orang boleh perhati kita. Bebas nak buat fitnah apa pun buat. Tapi ingat, sekiranya terjebak dengan qazf menuduh dan fitnah orang ni, ingat tuan-tuan bagaimana pahala akan dihapus kira oleh Allah Taala. Itu 7 perkara dan satu hadis. Yang kedua, hadis yang lain disebut oleh Abu Dawud rahimahullahu taala ialah salasun muhlikatun. Oh, ingat habis masa dah. Masuk waktu. Terus lagi ya. Salasun muhlikat. Ada 3 perkara yang menyebabkan amal kamu dihapus kira. Yang pertama kata Nabi SAW ialah syuhun mutar. Syuh. Syuh. Wa man yuqa syuha nafsih fa ulaika humul muflihun. Syuh bima'al bukhl. Orang yang kedekut, yang ditaati. Syuh lebih teruk daripada bukhl. Kalau bukhl, kalau bakhil, ialah dia kedekut dengan hak yang dia milik. Tapi asyuh
penggunaan syuh dalam Al-Quran ialah dia tolong kedeku untuk orang lain. Harta orang. Harta orang. Tapi dia tolong kedeku. Astagfirullah. Nampak? Dia panggil syuh. Makna perasaan kedeku yang dia ta'ati. Wala'iyazubillah. Sebab itulah Nabi SAW minta kepada sahabat-sahabat supaya menjadi orang yang pemurah. Pemurah di sini bukan maksudnya hanya duit, tidak. Sebab tu Said Hawa rahimahullah, dia masukkan 8 channel paling mudah untuk masuk syurga ialah di antara channelnya Al-Khidmah. Al-Khidmah, maksudnya tenaga yang dia ada, dia mudah untuk tolong orang. Sebab dia faham. Aunullah fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Pertolongan Allah kepada dia selagi mana dia menolong saudara dia. Subhanallah. Jadi ini yang diajak oleh Rasulullah SAW. Sebab itu ada tasawur kita dapat lihatkan, ada sahabat yang sedang kehausan selepas berlaku peperangan. Dia sebut, mak nak minta air. Bila orang bawa air pada dia, dia dengar orang sebelah dia minta air juga. Dan keadaan dia dahaga yang sangat, dia suruh beri kepada saudara hak yang minta air. Beri yang kedua, nak beri yang kedua, kedua tengok yang ketiga pun macam tu juga. Akhir sekali 7 orang mati syahid belaka. Kerana apa? Kerana adanya budaya ihab. Budaya ihab mementingkan sahabatnya lebih daripada diri sendiri. Mungkin kita rasa benda ni mungkin payah nak buat. Tidak, tuan-tuan. Nabi boleh polish, Nabi boleh didik sahabat. Sehingga rakaman Al-Quran sebut dalam surah Al-Hashr. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Allah telah puji orang yang dulu je duduk di jurang api neraka. Subhanallah. Kalau kita tengok orang yang duduk di Yathrib, di bumi Madinah itu, Aus dan Khazraj, sebenarnya orang yang duduk di jurang api neraka. Tapi apabila datangnya Nabi, Nabi beritahu kepada mereka tawaran cara hidup yang dikehendaki oleh Allah, dia boleh ubah diri dia. Masya Allah, akhir sekali Allah puji. Allah puji orang Ansar, orang duduk di Madinah ni, sehingga disebut oleh Imam Bukhari, hubbul Ansar minal iman. Kasih kepada orang Ansar itu sebahagian tanda orang itu beriman. Masya Allah. Daripada orang yang duduk jurang api neraka, tiba-tiba Allah kata orang ni kalau dikasihi adalah orang itu beriman kepada Allah. Masya Allah. Makna sebab apa? Sebab mereka membelanjakan masa mereka, kudrat mereka, harta mereka untuk jalan Allah Subhanahu wa taala. Allahu Rabbi. Banyak kisah tuan-tuan. Hak yang paling hebat kalau kita bacalah sejarah ni, Abu Ayyub Al-Ansari di antaranya. Sayyidina Uthman dan Abu Bakar tu memanglah. Kalau tengok Abu Dahdah lagi hebat lagi. Abu Dahdah, sehingga Nabi kata Rabi'ah Abu Dahdah. Bagulah Abu Dahdah ni dengan sebatang pokok kurma. Sebatang pokok kurma dia sanggup beli untuk mendapat syurga Allah Taala. Tuan-tuan tahu belaka dah kisah ni. Allahu Rabbi. Hebat Abu Dahdah. Jadi bagaimana Allah Subhanahu Taala polish hati orang? Sebab apa? Ada satu sifat yang ada pada orang dulu dipanggil al-iradah as-sadiqah. Iaitulah mereka ni ada ketulusan untuk berubah. Subhanallah. Untuk bina kehidupan mereka seperti mana yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik tuan. Yang kedua dalam hadis Abu Daud ini, yang keduanya ialah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hawa muttaba. Syuhun muta, hawa muttaba. Wa i'jabul mar'i bi nafsihi. Ni tiga lagi. Ni panggil salasul muhlikat. Jadi lepas dia tu kedekuk, yang keduanya ikut nafsu. Allah Rabbi. Nafsu-nafsu yang tuan-tuan, tuan baca surah Ali Imran. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati min nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarati min dhahab wal fidda wal khayril musawwamati wal an'am wal harth. Allah sebut inilah dia
nafsu. Nafsu nak pada perempuan, nafsu nak pada anak, nafsu pada nak kenderaan, nafsu nak kepada rumah, nak nafsu pada kebun, halaman. Ini semua bentuk nafsu berlaku. Kalau sekiranya tidak lapis dengan at-taqwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiganya ialah i'jabul mar'i bi nafsihi. Seseorang itu rasa dirinya sangat hebat. Wallahiyazubillah. Tuan-tuan, balik rumah baca surah Al-A'raf ayat 175. Cukup dah. Untuk rasa takut. Kalau sekiranya kita ada kehebatan, ada bachelor, ada master, ada PhD, ada profesor, profesor madya, ada status apa pun dari sudut sertifikat akademik kita, intelligent macam mana pun kita, kita bila baca surah Al-A'raf ayat 175 sangat menggerunkan. Tak balik baca surah Al-A'raf ayat 175. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ. Tapi kalau tuan-tuan baca saja mungkin tak feeling. Tak feeling sebab kita orang Melayu. Tapi kalau kita buka dalam kitab tafsir. Kitab tafsir bil ma'thur nombor 1. Ialah tafsir Jami'ul Bayan yang dikarang oleh Imam At-Tabari. Lepas tu baru mari tafsir Ibnu Katsir, baru mari tafsir As-Suyuti, baru mari tafsir Asy-Syangqiti, baru mari ke dia. Tapi tuan-tuan, asas dia induk dia tafsir Jami'ul Bayan oleh Imam At-Tabari. Disebut dalam tafsir At-Tabari dalam ayat ni, watlu alaihim nabaa alladhi ataynahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu syaitan fa kana minal ghawin. Dikisahkan bagaimana kisah Bala'an bin Ba'ura. Walaupun kisah ini dikhilafkan oleh ulama, tetapi apabila Imam Tabari sebut, memang dia ada asal. Subhanallah. Apa kisah dia tuan? Kisah dia 60 ribu anak murid Bala'an bin Ba'ura disebut oleh Imam Tabari kehebatannya hebat sehingga kan boleh berjalan di atas air sebahagian. Allah, kalaulah musim ni tutup awal lah. Hak orang hak bawa sampai ferry pun balik awal lah, di barat ni. Dah berjalan atas air di barat ni. Tu anak murid, dia tengok lagi tok guru dia. Allahu Akbar. Tapi di mana kesudahan Bala'an bin Ba'ura? Walaupun hebatnya dia, walaupun cerdiknya dia, di mana kesudahan dia? Dan keadaan meninggal, dan keadaan tidak direstui oleh Allah Ta'ala. Allah Rabbi. Bagaimana ada sahabat yang siang malam bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ada kok yang sanggup membelakangkan Nabi dan isytihar dirinya murtad daripada Islam. Allah Rabbi. Ini bukan tak cerdik, tapi oleh kata follow apa kehendak Allah Subhanahu wa taala. Allah Rabbi. Ini kita bebas. Jadi 7 campur 3 10. Ha, tuan-tuan cek, ini minta jauh sungguh-sungguh. 10 penyakit utama dosa ini menyebabkan pahala kita dihapus kira oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah pada tengah hari ini untuk pertemuan kita. Jadi pada hari ini saya nak beri hadiah tuan-tuan. Boleh tak? Hak tidur tu bangun nak beri hadiah. Nak terima dah hadiah saya? Saya tanya. Jawab ah. Nah. Tuan-tuan, memanglah duit banyak. Bukan saya mari nak beri duit, nak beri hadiah. Hadiah tak semestinya bentuk duit. Nak terima tak? Baik, kalau tuan-tuan nak terima, tuan-tuan kena fokus. Ini dipanggil Al-Jawami'ul Kawamil. Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu doa yang diajuk Nabi kepada Aisyah radhiyallahu anha. Satu ketika Abu Bakar radhiyallahu anhu pergi ke rumah anak dia, Aisyah. Bila masuk rumah Aisyah, Nabi ada. Kebetulannya geliran rumah Aisyah. Bila Nabi ada, Nabi bercakap dengan Abu Bakar. Ketika itu Aisyah sedang sembahyang. Masya Allah, sembahyang. Habis sembahyang, terus dapatkan ayah dia. Kata Nabi, wahai Aisyah, kamu tak sempat doa ke wahai Aisyah? Seronok sangat nak jumpa ayah ke? Kata Nabi. Maka Nabi ajar, wahai Aisyah,
Kalau kamu tak ada apa nak doa pun, tolonglah baca doa ni. Al-jawami'il kawamil disebut oleh ulama hadis. Tuan-tuan ikut belakang ni, ni hadiah besar ni. Hadiah lebih mahal daripada dengan duit yang tuan-tuan ada ni. Kalau boleh baca doa ni insyaAllah. Ikut semua sekali. Boleh? Mana tak boleh? Mungkin ada ekor pun sejuk. Okey, ikut ya. Allahumma inni as'aluka al-khaira kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma la na'lam. Jadi ambo ubah daripada hak seorang tu kepada ramailah, pasal kita biasa dia tok imam kita baca inna ramai dah semula dah semula hak tidur tu gerak gerak gerak. Allahumma inna nas'aluka الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إنا نسألك كل خير ما سألك عبدك ونبيك محمد sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu bika kulli mast'anaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Baca ni, baca tak ada baca. Astagfirullah, ni kau ada mambu ni orang cerdik belaka. Kalau tak cerdik tak duduk di petronas ni. Kau cerdik belakang. Dah haji lah baca. Baca. Tak ingat-ingat. Panjang. Allah Rabbi. Maknanya kita ni bila tak boleh nak ingat doa tadi tu memang confirm dosa banyak. Betul tak haji? Ngaku tak kita dosa banyak? Dosa banyak ya? Sebab Imam Syafi'i sebut. Syakawutu illa waqi'isu ahibsi fa'arushiduni illa tarukil ma'asi. Fa'inna ilmallahi guru wa nurullahi la yadil asli. Imam Syafi'i bukan walai Imam Syafi'i. Dia jumpa tok guru dia, Imam Waqi', Allah tok guru, saya ni ngapa-ngapa lupa, ngapa-ngapa lupa dia macam mana ni. Kata Imam Waqi', "Wei Syafi'i, kamu jangan buat maksiat." Tu je. Sebab maksiat ini menghalang sebab cahaya Allah. Ilmu-ilmu cahaya Allah dan cahaya Allah tak singgah pada orang buat maksiat. Allah Rabbi. Tu tuan-tuan. Jadi hak depan pun ni banyak maksiat belakalah. Boleh kita buat macam tu Tak apalah. Makna kita istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah Tapi kalau kita baca sekali lagi, masa pun tak ada dah. Sempat lagi. Sekali lagi. Kita nak tengok. Sekali lagi. Okay? Sekali lagi. Allahumma inna nas'aluka al-khair kullihi ajilihi wa ajilihi ma'alimna minhu wa ma'lam na'lam ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إنا نسألك خير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من كل ما استعاذك منه نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم أجي واجي. Tak ingat juga.
memang confirm benak sungguh lah kita. Allah Rabbi. Minta maaf tuan ya, jangan marah ya. Ha, jadi tak biasa pun. Tak biasa pun, ini hadis. Ini hadis. Tapi hak yang terbaiknya kalau boleh balik rumah apa doa ni. Doa lain tak boleh pun, doa ni biar boleh. Sebab apa? Nabi kata inilah ibu segala doa. Jawal jawami'ul kawamil. Ha? Maknanya Allah Ta'ala himpunkan doa dan juga menyempurnakan doa yang hebat ini yang diajar oleh Nabi kepada Aisyah radhiyallahu anha. Ha, itulah di antara yang mampu kita bersama pada tengah hari ini. Mudah-mudahan insya-Allah pertemuan kita walaupun singkat ada manfaatnya untuk hamba dan tuan-tuan insya-Allah. Macam biasalah tuan-tuan, hamba ni mari daripada jauh tuan-tuan pun tahu deh. Ah tu dia comohnya tuan-tuan, alhamdulillah. Baru tadi saya ucap terima kasih banyak tuan-tuan sumbang kepada madrasah kita. Tahun ini kita, tahun lepas, tahun 2017 kita dapat hantar 28 anak pelajar kita daripada Ma'had Tahfiz tersebut belajar di Istanbul. Di Istanbul, peringkat diploma lanjutan selama 4 tahun dan insyaAllah dia boleh sambung pula. Kita baru ni kita buat MOU dengan Akademi Imam Malik Ad-Duali. Ha? Dengan Dr. Wanis kita dah buat MOU, alhamdulillah. Ha? Dan terbaru hari ni sebelum datang ke tempat tuan-tuan ni, kita dapat satu rezeki yang sangat hebat. Ha? InsyaAllah Dr. Rashid As-Sabahi daripada Jami'ah Al-Quran di Sana'a, dia ada lima porok, lima cawangan Jami'ah Al-Quran di Sana'a, di Ain, di Tarim dan di Indonesia. Dan kita jumpa pagi tadi, dia sangat suka. Dan insyaAllah lusa dia akan tengok mahak kita, insyaAllah dia akan beri lesen untuk kita dibukakan di madrasah kita tersebut sebagai Jami'ah Al-Quran